Hi guys, assalamualaikum semua. Okey, hari ni menu untuk berbuka yang nak masak buttermilk salted egg chicken. So basically ini adalah ayam yang dah disalut bersama tepung jagung dan juga tepung ubi bersama sedikit garam dan black pepper. Lepas tu Ina marinatekan dengan telur dan Ina goreng. Dan ini adalah bahan-bahannya. Stay tuned guys. Masukkan butter dan Ina masukkan sedikit minyak, bawang putih, masukkan udang kari, masukkan cube pati ayam, cili padi, masukkan serbuk salted egg, masukkan cheese, masukkan susu cair atau susu segar, sedikit gula. Okay, untuk membuka kuah kita masukkan sedikit tepung jagung, sedikit garam halus. Okay, sekarang kuah dah pekat, masukkan ayam, buttermilk salted egg chicken is time.